Hello guys, hari ini di belakang saya, ini adalah Nissan Livina yang model tahun 2015 1.6. Okay, so untuk Nissan Grand Livina ni dikenali sebagai kereta family yang sangat praktikal dan sama satu sangat comfort lah. Alright, so untuk harga jualan dia RM30,800, tak termasuk road tax dengan insurans, bulanan hanya dalam RM650. Okay, so dia cuma bayar 5 tahun sahajalah. That's why dia punya monthly tinggi sikit. Cari korang nak lagi murah, boleh cuba pilih kredit lah. So dia punya masa untuk loan tu panjang sikit pun akan murah sikit. Okay, so tengok kereta ni, kami telah siap dengan satu layer cat yang baru lah. Okay, engine semua dah siap detail punya. Tengok, dalaman semua bersih, getah-getah semua okey, tak ada nampak macam dah rosak. Okay, accident semua memang tak ada lah. Lagi kereta ni dia memang dah ada body kit tau, body kit impound. Okay, add-on body kit impound, so nampak sporty sikit lah. So Nissan Livina ni dia sangat sesuai bawa family pergi jalan-jalan tau, sebab dia sangat comfort, dia punya suspension pun sangat lembut, so jalan jauh memang sangat-sangat sesuai. Lagi sangat jimat minyak dan maintenance pun murah. Okay, so untuk Nissan Livina ni dia boleh bawa 7 seater lah. Ini depan punya ruang, okay, sangat luas, dashboard semua cantik. Steering dia multifunction steering lah. Cuma radio system dia masih lagi old school, so rasa nak Android player boleh tukar. Okay, passenger seat pun sangat luas juga. Sini boleh muat 3 orang, belakang boleh muat 2 orang. Kerusi dia ni full leather seat sangat-sangat cantik. Okay, so untuk design belakang dia ada spoiler kecil-kecil, ada lagi body kit impound lah. So nampak sporty sikit. Walaupun dia kereta family, tapi untuk model ni dia memang sporty lah. Untuk boot punya ruang boleh kata ada kecil sikit. Jujur cakap ada kecil sikit. Boleh letak dalam 2 luggage. Tapi kalau you tak ada bawa full passenger, boleh je lipat pergi depan. Okay, automatic jadi besar sudah. Tapi kalau you ada bawa full passenger, akan rasa kecil sikit lah. Okay guys, so kalau korang minat nak cari Nissan Livina ni, boleh PM saya. Kita jumpa next review.